Cak. Tuh coba dulu. Kan. Hai kan. Kan. Hidup kan. Kan jangan terbang kan. Wih. Nice. Hey guys, my name is Miller and welcome back today to another Minecraft video. Hari ini kita orang nak main SD LBSD server, okey? Dah lama bae aku tak main dekat LBSD ni. Okay, I hope you guys enjoy for watching this video. Okay, jom. Jom kan. Jom. Janganlah terbang. Kal, jom. Dia pernah rekod juga. Tak mana lagi mula dia. Jom. Jom terbang. Gila. Jom. Jomlah. Gila babi terbang. Jom. Jom kan kita. Jom sini sini sini. Kau sini. Mana dia? Tu dia. Hai Kal. Yeay Kal. Gigi. Apa jadi kat aku? Hei. Apa jadi kat aku ni? What the fuck? Apa jadi kat aku ni? Tersekat. Ini asal aku buat. Apa ni? Saya tak boleh buka tulang muka ni. Aduh. No. Apa dia jadi ni? Pening otak aku. Lamanya. A few moments later. Dah kenapa game dulu ni? Dah aku pause je. Ya. Dia boleh dia. Oh jadi aku ni. Bodoh. Jadi gerak. Gerak. Bodoh. Tak ada gerak ni. Igam tu. Oh tu dia. Sudah tu terbang. Jom. Ramai kan? Naik kan? Aduh orang kan? Aduh.
baik kali. Tebang ya. Bagus. Itu dia guys. Jom. Di sini ya. Snowball. Apa ya? Hai guys. Tak nak aku buat. Aku dah menyesal. Tak nak buat lagi. Buat apa ngorat anak dua orang. Hai. Ya, start ni. Namanya belum mati. Damn. Wow, ada sparkles. Okay, restart, restart. Aku punya yang berat. Tembus. Yang mun aku. Lebih ya. Diamond. Tombol. Thank you.
teh geuneuh, bodoh nyeun. Muka mi. Aduh, aduh, aduh. Sini, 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 sini. Banyak tuh sampah. Tani. Ambil baju nih. Gak jengkerak. Wih. Oh, jom. Mana lagi? Oh. Tabur lah. Jom. Asal tangan aku ni. Tangan aku ni. Gila. Tak nak buat. Tak nak ni. Tunggulah mamat ni. Turun ke okey sikit. Kau kerja saya nak tembus je. Tunggulah. Eh, pintu dah. Aduh, dead match dah. Hei, bahaya. Wah. Hobi. Jangan aku. Aku guna aku geli pun. Tengah aku ni.
Fuck you. Menaik kalah. Kalah gay. Kita kalah. Mandiri. Udah ni hilang ada dia. Okay guys, thank you so much for watching this video. Leave a like and subscribe. Stay tuned for more videos. Good bye.